Bertemu kembali, sebuah bot membawa pendatang haram karam selepas merempuhi bot agensi penguatkuasaan maritim Malaysia APMM. Kejadian terbabit berlaku tiga batu nautika Tenggara Tanjung Piai Pontian Johor. Dua maut manakala 15 yang lain masih hilang. Tekong bertindak merempuh bot APMM sebanyak tiga kali sebelum karam bagi mengelak daripada ditahan pihak berkuasa. Kesemua mereka merupakan warga Indonesia yang berhasrat pulang menyambut Aidilfitri di kampung halaman. Ketua Penguatkuasa Maritim Daerah 6 Wilayah Selatan, Kapten Maritim Aminuddin Abdul Rashid memaklumkan 63 parti berjaya diselamatkan termasuk dua tekong. Untuk yang kali ketiga tu, waktu dia cuba nak langgar bot penguatkuasa, didapati dia telah overshoot. Maknanya dia, kita kat sini, dia dah terlebih. Bila dia dah terlebih, dia langgar depan muncung bot peti tu dan mengakibatkan bot peti kita terpaksa langgar belakang dia. Okay? Disebabkan tindakan dia yang agresif tu. So, sewaktu itulah berlakunya bot tu tersangkut di hadapan bot APMM. Dan masa dia tersangkut tu, dia dah orang kata dia dah, hadapan dia tu sudah terjungkit. Dengan orang yang ramai, parti yang ramai. Sewaktu tu baru kita tahu bahawa dia bawa parti. Baru kita perasan. Pasal dalam keadaan kejar-mengejar tu gelap. Kita tak tahu. Operasi mencari dan menyelamat 15 mangsa sedang giat dijalankan dengan kerjasama pelbagai agensi. Hasil maklumat awal mendapati bot pancung itu keluar dari Tanjung Andang menuju ke Batam, Indonesia. Setiap parti perlu membayar RM1,500 untuk pulang ke Batam sempena musim perayaan ini, berbanding kadar RM600 pada hari biasa.